Sebelum tu, korang mesti ada application Hi Hello. Korang boleh dapatkan dekat App Store ataupun Play Store. Lepas saja korang download, korang dah boleh buka dan tekan Get Started. Lepas tu, boleh sign in terus guna Google. Tak payah susah-susah, tekan je Gmail korang. Kemudian korang dah boleh isi info-info korang. Jangan lupa masukkan gambar korang yang comel tu. Mantap dah, hampir siap dah. Ini preview dari application korang. Korang boleh buat profil korang personal ataupun untuk bisnes. Untuk scan apps dengan kad korang, korang boleh tekan right to NFC. Lepas tu scan kad korang, and then korang boleh guna. Okey, jom kita cuba untuk guna. Nah, kamu tengok tuh, siap sudah.